dan saya ditariknya saya kira datuk akan terus menuju ke pondok di belakang surau rupanya datuk melencong ke kiri menuju ke tebing sungai di tebing sungai itu Sa'adun Juling sedang memerintahkan buaya-buaya supaya mengganas samba apa saja yang ada di tebing sungai tidak kira manusia atau binatang ternakan Sa'adun hentikan perbuatan syaitan itu pekit datuk Saadun Juling tersenyum dan membiarkan datuk serta saya menghampirinya yang berdiri di tebing sungai. Dalam perhitungannya, bila datuk berdiri di tebing sungai, buaya-buaya akan melompat ke darat lalu menyambar paha datuk. Perhitungan Saadun tidak menjadi kenyataan. Memang buaya-buaya itu timbul tetapi tidak ada seekor pun yang mahu menyerang datuk dan saya. Melihat keadaan itu, Saadun Juling jadi resah. Datuk kian hampir padanya. Saadun Juling meraba pangkal pinggangnya macam mencari sesuatu. Datuk terus melangkah, lagi lima tapak datuk melangkah pasti. Muka Saadun Juling dengan datuk akan berlaga. Badan saya mula menggigil. Hawa malam yang dingin kian terasa mencucuk kulit tubuh saya. Kepala buaya kelihatan timbul di permukaan sungai. Suara kokok ayam mula terdengar bertalu-talu. Suara engke dan burung tukang juga terdengar sayup-sayup datang dari kaki bukit. Kita bersahabat Sa'adun. Dalam hidup aku tidak ada musuh sesama orang Islam kerana setiap orang Islam itu adalah bersaudara. Datuk menghulurkan tangan. Sa'adun juling terdiam, mulutnya bergerak-gerak. Dia mahu menggunakan segala kebolehan yang ada pada dirinya untuk menguji Datuk. Tiba-tiba dalam gelap itu, satu pukulan yang keras hinggap di kepala Datuk. Pukulan itu tidak mendatangkan sebarang kesan pada Datuk. Saya terkejut, Sa'adun Juling hilang dari pandangan. Tempat dia berdiri segera diganti oleh seorang tua yang berjanggut panjang. Orang tua berjanggut panjang itu berdiri beberapa detik saja di situ. Bila orang tua itu hilang, batang tubuh saadon Juling terpacak di situ. Sa'adun, kuasa yang abadi dalam dunia ini ialah kuasa Allah, kuasa syaitan hanya sifat sementara saja. Bila datang yang hak, kuasanya tidak bermakna lagi. Aku tidak mahu bergaduh atau bermusuh sesama Islam, kata Datuk lagi. Sa'adun Juling tetap membisu seribu bahasa. Sa'adun Juling masih juga menunjukkan sikap permusuhan. Datuk segera membongkok, hujung ibu jari kanannya ditekan ke bumi hingga tenggelam separas kuku. Bila ibu jari itu dicabutnya kembali, Sa'adun Juling jadi lemah, tidak mampu berdiri. Datuk segera memangku tubuhnya dan dibawa pulang ke pondok di belakang surau. Datuk letakkan batang tubuh Sa'adun Juling di tengah ruang pondok. Lebih dari sepuluh minit Datuk mengurut seluruh tubuh Sa'adun Juling hingga dia pulih seperti sedia kala. Bila dia sedar Datuk memberi Sa'adun minum air panas. Di kaki langit, cahaya subuh mula bangkit. Suara ayam berkokok mula hilang. Tidak lama kemudian terdengar suara azan subuh dilaungkan dari menara masjid. Datuk segera mengambil air sembahyang dan melakukan sembahyang subuh di pondok tempat Sa'adun Juling menginap. Bila keadaan hari sudah beransur cerah, Datuk terus mandi embun kemudian kembali ke rumah alang botak. Datuk sedikit pun tidak bimbang atau cemas membiarkan Sa'adun Juling sendirian di pondok tersebut tanpa mengikat kaki atau tangannya. Menurut Datuk, kekuatan Sa'adun Juling tidak akan pulih selagi rambutnya tidak kena cahaya matahari. Sebab saja saya dan Datuk sampai di anak tangga rumah, Alang Botak sudah menanti kami di ambang pintu. Dia menyatakan rasa cemas dan bimbangnya kerana Datuk dan saya tidak turut sama sembahyang subuh di masjid. Kemana sepanjang malam tadi, saya tak sedar masa awak berdua keluar malam tadi, soal Alang Botak. Ada hal sedikit, jelas Datuk. Kami terus memijak anak tangga. Bila sampai ke dalam rumah, sarapan pagi sudah tersedia. Nenek sudah pun menuangkan kopi ke dalam cawan. Saya terus sarapan tetapi Datuk cuma minum air sejuk saja. Lebih kurang pukul 7 pagi, saya dan Datuk terus menuju ke pondok tempat Saadun Juling menginap. Ketika saya dan Datuk melintas di hadapan Dewan Orang Ramai Kampung tersebut, beberapa orang penduduk segera memberitahu Datuk bahawa buaya kembali mengganas, memukul apa saja yang berdiri di tepi tebing. Datuk menyuruh mereka bersabar hingga pawang buaya, Sa'adun juling bertindak. Kenapa Tok cakap macam tu pada dia orang? Tok kan tahu pawang tu memang tak berapa baik orangnya. Saya minta kepastian dari Datuk. Datuk renung muka saya sambil tersenyum dia berkata, tak baik membuka keburukan seseorang pada orang lain. Saya terdiam. Akhirnya, saya dan Datuk sampai ke pondok tempat Saadun Juling terbaring. Datuk terus menghampirinya dia kelihatan letih dan wajahnya nampak lesu. Matanya tidak bercahaya langsung. Datuk segera memicit buah betisnya dua tiga kali. Di luar, matahari pagi mula memancar. Datuk segera mengusung Saadun juling ke tanah. Sebelum itu, Datuk terlebih dahulu menggosok mukanya dengan kain ikat kepala sebanyak tiga kali berturut-turut. Saadun juling dibiarkan duduk di atas tanah. Bila sinar matahari pagi menjamah rambutnya, Sa'adun Juling mula menggelihat dan mukanya kembali merah. Dalam beberapa saat saja, dia sudah boleh bangun dan bercakap. Kenapa awak buat saya begini? Saya dijemput untuk menghala buaya. Ini balasan awak terhadap saya. Itulah kata-kata pertama yang ditujukan oleh Saadun Juling pada Datuk. Saya lihat Datuk tetap bersikap tenang. Dia terus mengikut langkah Saadun Juling yang menuju ke pondok. Bila Sa'adun Juling mahu masuk ke rumah Datuk menghalangnya dengan berdiri di muka pintu. Sa'adun Juling terpaksa berdiri di atas tanah dan Datuk berdiri di ambang pintu pondok. Kenapa awak harus menipu diri sendiri? Suara Datuk lantang. Maksud awak, awak berlagak jadi orang baik sedangkan hati awak kotor. Awak bersikap mahu menolong orang tetapi hati kecil awak telah melakukan kejahatan. Di mana keikhlasan diri awak? Saya tak faham. Awak goda isteri orang untuk berzina. Tangan kanan Datuk memegang jenang pintu pondok. Wajah Sa'adun Juling kelihatan pucat. Dia kelihatan resah dan terus merenung tanah. Awak bukannya menghalau buaya tetapi awak ganaskan buaya. Kemudian awak pujuk buaya-buaya di sini mendengar cakap awak dengan tujuan supaya orang percayakan awak. Bila orang sudah percaya awak pedayakan mereka, orang lain boleh awak tipu tapi saya bukan orangnya. Kalau awak benar, buktikan kebenaran awak tu, Datuk mencabar Saadun Juling. Memang di luar dugaan saya yang Saadun Juling sanggup menjawab cabaran Datuk itu. Boleh, mari kita ke sungai sekarang, katanya. Mari, sahut Datuk dengan tenang. Kami bertiga pun segera menuju ke sungai. Sampai di sungai, Saadun Juling terus menyeru semangat buaya dan buaya-buaya pun timbul, berbaris macam kayu burau. Awak tengok, semua buaya dalam sungai ini saya kuasai dan buaya-buaya ini akan meninggalkan tempat ini. Kalau saya bohong dan menipu, ada buaya yang tidak mendengar cakap saya. Betulkah Nisa Adun? Betul, saya bekerja kerana Allah. Kalau awak boleh buktikan perbuatan saya ni salah, saya mengikut cakap awak. Sa'adun, dalam membuat kerja-kerja begini, janganlah mempermainkan nama Allah nanti kita dikutuknya. Ah, buktikan kerja saya ni tidak ikhlas. Usah banyak cakap. Kalau awak berhajat, boleh saya lakukan. Ingat perbuatan kita ini mencari kebenaran, bukan mahu menunjuk pandai. Saya setuju. Datuk segera berdiri di tepi tebing. Datuk membaca surah Al-Fatihah dan beberapa surah yang lain termasuklah ayat kursi. Datuk berhenti membaca dan terus mengambil segenggam tanah lalu dibuang ke dalam sungai. Beberapa saat kemudian, seekor buaya timbul terus membuka mulutnya ke arah Datuk. Datuk mencampakkan sehelai daun ke dalam mulut buaya itu. Dengan tenang buaya itu merapatkan mulutnya lalu bercampur dengan buaya-buaya lain yang timbul di permukaan sungai. Bagaimana Sadun? Apa kau masih tidak mahu mengakui perbuatan terkutuk itu? Apa kau mahu aku hebahkan perkara ini pada orang lain? Tanya Datuk pada Sa'adun Juling. Saya terdiam. Datuk gosok batang hidungnya dua tiga kali. Saadun Juling tidak juga mahu mengakui segala kesilapan yang sudah dilakukan. Kemudian Datuk terus memujuk Saadun Juling supaya berhenti daripada melakukan kerja-kerja yang tidak terpuji itu. Datuk lalu menyebut padanya tentang maksud dari surah Hattin yang bermaksud lebih kurang begini. Sesungguhnya Allah itu mencipta manusia sebab baik kejadian. Kemudian Allah akan mencampakkan mereka ke tempat yang paling rendah sekali, kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Sa'adun, marilah kita gunakan segala ilmu dan kepandaian pemberian Allah ini untuk menolong sesama manusia bukan menjahanamkan mereka, pujuk Datuk kepada Sa'adun Juling yang mengeluh dan termenung panjang. Kejahatan terlalu panjang umurnya berbanding kebaikan, jadi masa yang pendek itu harus kita isi dengan perjuangan menegakkan kebaikan, tambah Datuk lagi. Saya lihat Sa'adun Juling mula resah. Sa'adun Juling termenung panjang, matanya merenung ke arah air sungai yang nampak berkilau-kilau di sinar matahari pagi. Buaya-buaya yang timbul sudah menghilangkan diri air sungai Tanjung Ara tetap mengalir tenang. Cahaya matahari yang memancar terik itu membentuk bayang-bayang kami yang pendek di bumi. Kau fikir dan tanyalah dirimu sendiri, apakah kamu mahu mengakhiri hidupmu dengan cara begini? Ingatilah alam dunia ini sentiasa bersifat baru, tidak ada yang kekal. Yang abadi hanyalah Allah jua, kata Datuk lagi. Saadun Juling tetap membisu seribu bahasa. Datuk terus bertindak, tangan kanan Saadun Juling disambanya lalu dipulas ke belakang. Saadun Juling terkial-kial menahan kesakitan. Aku tak menghalang kau nak membuat jahat kerana itu adalah tanggungjawab kau dengan Allah. Tetapi, kalau kau mahu melakukan sesuatu yang tidak senonoh di sini aku akan jadi penghalangnya, nada suara datuk mula keras. Tangan Saadun Juling dilepaskannya. Mungkin Sa'adun Juling merasa insaf atau merasakan dirinya tidak selamat selagi tidak berterus terang dengan Datuk. Dia lalu memilih jalan yang mudah. Dia mengakui ilmu yang dituntutnya itu memang bercanggah dengan hukum agama dan tata susila kehidupan. Tetapi dia tidak boleh berpisah dengan semuanya itu kalau dia tidak melakukan sesuatu mengikut ilmu yang dituntutnya. Badannya sakit-sakit dan batuk darah. Dari mana kamu menuntut ilmu ini, Sa'adun? Dari kawan baik ayah saya yang berasal dari Kuala Tari, Aceh Sumatera. Apa pantangnya? Saya tidak boleh kahwin seumur hidup. Kalau aku mahu memenuhkan tuntutan nafsuku, aku mesti menggoda atau merayu perempuan yang sudah bersuami sampai aku berjaya tidur dengannya. Aku juga dilarang melakukan hubungan jenis dengan janda muda walau secantik manapun. Sa'adun bersuara dengan tenang, Datuk mendengarnya dengan teliti. Saadun Juling juga menceritakan bagaimana dia jatuh hati dengan seorang janda muda di Kuala Sepetang dan hampir mahu melangsungkan perkahwinan dengannya. Akibatnya dia hampir dibaham oleh buaya ketika menangkap buaya di Sungai Krian. Sekarang, aku minta kau menangkap buaya yang ganas dan buaya-buaya lain jangan kau ganggu atau kau puja semangatnya. Datuk melahirkan permintaannya dan juga permintaan orang-orang kampung. Sa'adun juling terdiam. Dia macam keberatan mahu melaksanakan permintaan datuk itu. Engkau sebenarnya menjadi buaya. Salah seekor dari buaya itu sudah kau satukan dengan semangat kau. Aku tahu buaya itu berwarna putih dan kau memberitahu pada orang-orang di sini yang buaya itu buaya keramat. Mana ada buaya keramat cuma kau yang mengkeramatkan? Datuk membuka rahsia. Sa'adun juling menggigit bibir.